Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita makan kepala kambing hok siap. Masuk deh. Murah sahaja deh. 85 sahaja sekilo dia. Kita makan dengan sos mukbang deh. Kita tergatih dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita tergatih deh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tarik. Lembut sahaja deh. Uh, ni. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, hmm. Tak ngerti. Ketih pula deh. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Lembut ngot je ha. Memang lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Lidah kan. Hmm. Tak ngerti. Ada kita naik dah. Jadi.